pemandu adalah kesalahan yang tak boleh dikompound. Kena straight pergi ke mahkamah. Kesalahan yang tak ada saman tak ada compound. Jadi hati-hati lah pada yang suka WhatsApp lah, apa-apalah guna handphone. Jadinya kalau nak guna set Waze ke, make sure masa berhenti set terus. Jangan masa driving tu, masa memandu tu lah baru nak cari alamat lah. Kalau terpaksa berhenti sekejap, berhenti cari tempat yang ok, yang selamat, set Waze tu ataupun maps tu, baru jalan balik. Tak ada pak polisi, tak apa. Buat je tiba-tiba dia ada kan. Ke mahkamah kita. So apa pun, untuk keselamatan kita, untuk keselamatan orang lain, tak payahlah tak memandu tu nak main WhatsApp, WeChat, apa-apa chat lah pun kan. Tak payah. Thank you.